Faiz tolong bacakan soalan ni. Dia macam ni. Faiz dengan tadi soalan. Tak. Boleh. Boleh juga. So nanti bagi tu lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang berbahagia Ustaz Hadi Bahtiar Ketua Haji Abdul Hamid, Nazir Masjid Ahmad Sutra, Puan Nur Hafizah binti Razak selaku penerbit program forum bicara aktif pada malam ini, Ustaz Zuramli bin Ahmad Azhari selaku editor pada malam ini, Ustazah Muzayyanah binti Abdullah selaku editor, DJBI moderator satu pada malam ini bersama dengan DJ Faiz, insyaAllah pada hari kedua pada malam ini, para kru dari Radio Hakim, IJK Masjid Ahmad Sutra, ibu-ibu, bapa-bapa, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ini kita dipertemukan dan berada dalam satu program yang cukup baik, dan julung-julung kali kita bersama dengan Radio Hakim dalam program forum bicara aktif pada malam ini. Jadi terlebih dahulu kami juga PJK Masjid Ahmad Sutra dan para penduduk khususnya Taman Sutra memalu-malukan kedatangan tuan-tuan puan-puan ke Masjid Ahmad Sutra pada malam ini. Jadi sebelum kita teruskan program pada malam ini, ada baiknya saya perkenalkan secara ringkas para
Ahli panel sebelah kanan, menuju kanan sekali. Di kanan saya, sebelah kiri tuan-tuan, iaitu sekejap tuan-tuan. Saya terpaksa cari Ustaz. Maaf masalah. Okey, nama diberi Hajiah Mustajana binti Haji Abdullah. Betul salah. Ijazah sarjana muda Usuluddin dan Falsafah UKM. Asal maaf itu Ustaz. Tapi tahun berbeza saya lagi muda. Baik. Saya pengasas Darul Fawaz Pusat Pengajian Al-Quran dan Fadhil Ain, penulis buku-buku agama, pendakwah bebas, dan kita selalu dengar suara Ustaz di Corong Radio, penyumbang suara tarbiyah di Radio Akhi. Itu mengenai kas Ustazah Mustajana, ahli panel pertama. Ahli panel kedua kita pada malam ini tidak lain tidak bukan, kita selalu dengar suara Ustaz ni setiap petang Jumaat di Radio Akhi dalam program Usrah Fitrah dan program Usrah. Jadi Ustaz Zuramli bin Muhammad Razali berasal dari Pahang, sahabat dari Pahang, dapat pendidikan di University of Islamic Studies Karachi, Pakistan. Berpengalaman luas dalam berbagai program TV. Tuan-tuan boleh tengok tadi Ustaz dalam TV Al-Hijrah, Radio IKM sendiri dan berbagai saluran channel TV lagi. Seterusnya DJ Pian yang kita selalu dengar suara pada waktu pagi di Radio IKM, berasal dari Muar Johor. Betul kan DJ Pian? Berasal dari Muar Johor. Dan macam Ustaz Bati Amal tadi adalah kumpulan nasyid asal ahli kumpulan nasyid sarjana, sekarang berumur 42 tahun. Jadi sekali lagi berdekat adalah DJ. Jadi tanpa melengahkan masa, saya menjemput dan mempersilakan DJ untuk memulai program kita pada malam ini. Pada program Mashkur. Okey, kita sebaik dia. Tiga. Oh, ya. Saya suruh. Assalamualaikum. Isyarat. Ya semua ya. Alhamdulillah. Sebelah masjid ni yang anak-anak di depan. Siapa imam ni? Ini imam yang paling putih. Oh betul. Terus dari first. Sama dia jangan risau. Kita follow dulu. Tadi kan Ustaz kenal kan Ustaz Bakti ada bagi briefing pun awal dari introduction tu cantik, briefing tak lipat pun cantik macam kata belum forum lagi Ustaz satu buku siap oh sebab Nazir muda Ustaz sangat tu ya Allah. Alhamdulillah, terima kasih semua datang jauh. Ada yang paling jauh kan ni, yang datang dari Muar ada. Ini Simpang Bala, Masutra ni dekat dari sekolah kami dulu, Semak Kajang. Kerana Ustaz saya dah sendiri, ya Allah. Jangan angkat tangan, saya nervous. Baik, yang tadi tuan-tuan perempuan ibu ayah sekalian, kita minta masa sikit sebab kita ada beberapa urusan teknikal kan, production ada kamera lain situ, ada video production ke dalam ni kita tunggu insyaAllah wahyu-wahyu turun baru untuk digunakan kan insyaAllah. Tenang-tenangkan diri insyaAllah sepanjang forum boleh-boleh. Tapi kamera ada mana tu kan? Macam mana dia nak sebut kalau nampak kamera ni?
masih ada kan yang nampak yang ambil gambar putun masa tu jangan nampak putun terbawakan tenang je senyum nama saya dia cantik Iman dia walaupun ini cantik dia tapi cantik dia lain kan walaupun gigi tak macam tu tapi cantik sama sebab dia ikhlas ya insyaAllah kita pernah ada pada soalan untuk jemaah itu juga saya pada Ustaz dan Ustazah kalau siapa yang ambil gambar ke video ke nak upload ke apa dia lah tag apa ni Facebook KMFM Instagram KMFY ataupun nak tag juga Ustaz Ustaz Ramli Ustaz Muzayana ramai yang memingati Ustaz-Ustaz kita ni kan pada TV kan datang hari ini kita bawa ke masjid Taman Sutra jumpa dengan tuan-tuan dan puan-puan terima kasih kepada Dian dan semua indicator yang menjayakan program kita tu saya bilang ni ajar apa? Ajar apa? Ajar apa? Bilal? Dulu jumpa, dulu sebelah-sebelah aku impamkan Bilal kata orang kasih tahniah ready tu Baik. Kita teknikal, kita uruskan teknikal sekejap. Boleh sedikit-sedikit pun sudah kan? Sampai isi masa, jom kita fikir sama-sama boleh? Sambil tunggu mudah-mudahan zikir itu memudahkan urusan sahabat-sahabat kita dan boleh kita berikan kepada Allah insya-Allah segera insya-Allah ya. Ya setiap kita minta baik. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la Allah
I'tikaf ini adalah satu ibadat yang terikat dengan rumah. Jadi kita sama-sama berikan i'tikaf. Dan apa makna i'tikaf? I'tikaf itu maknanya adalah kita tawajuh kepada Allah. Hanya orang boleh buat dua benda baru dia boleh tawajuh. Dia kena buat dua benda baru dia boleh buat i'tikaf. Pertama, bila dia niat i'tikaf, dia kena memutuskan hubungan dengan dunia dia. Dia kena putus al-inqita' bid-dunya. Maknanya kita datang i'tikaf tak jadi i'tikaf yang sebenar kalau kita tak putus hubungan dengan dunia. Apa makna dunia? Apa makna dunia? Dunia ialah apa yang kita ada attach dengan dia. Apa yang kita ada ilaqah. Itu nama makna dunia. Dunia dalam bahasa Arab ada dua makna. Yang pertama, dunia min kalimati dana. Kita ada kalimah dana. Dana ialah benda yang dekat. Dunia jangan di mana-mana. Sampai betul Ustaz. InsyaAllah mudah-mudahan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Uhayyikum bi tahiyyatil Islam wa tahiyyatil mahabbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kita dengar suara yang lebih kuat sikit lagi. Assalamualaikum. Kaifahalukum? Dikecik Arab kata berlaku. Alhamdulillah. Kita sudah seperti nyanyi bumi Arab ini. Alhamdulillah. Masya Allah. Kami tidak berada di Masjid Taman Sutera Gajah untuk satu program yang cukup istimewa. Kita bawakan yang biasa kita dengarkan dan mungkin juga di Radio Bikim. Tapi hari ini Alhamdulillah kita bawakan di Masjid Taman Sutera Gajah. Kita ucapkan terima kasih kepada seluruh ahli jawatan kuasa, nazirnya, semua yang menjayakan majlis ini, termasuk para muslimin, muslimat, mukminin, mukminat dan semua yang hadir. Adik-adik kita ini berbagus, berkuaran sekali memenuhi ruangan Dewan Solat kita pada malam ini. Untuk forum kita tanda cukup menarik, iaitu berbahagia bersama keluarga di syurga sahaja. Kalau saya tengok video tajuk ni, dia teringat. Dia boleh sikit dengan terpotong lagu Saujana, lagu berbahagia. Lepas sekali dia punya lirik, selamai taman firdausi, limpah kasih sayang sejati, seharu semerbak kasturi, mengharungi hidup insani indah. Oh ya, ini bukan konsep Masya Allah. Ini forum di tadi kita nak teruskan. Mungkin daripada baik lirik lagu tadi akan kita kupas lebih lanjut bagaimana keluarga yang bahagia di dunia ini, kalau boleh bahagianya nak kekal sampai surga. Dan dua orang penulis kita, dua orang guru kita yang sudah bersama kita pada hari ini. Yang pertama, penulis pertama ialah Ustazah Zayan Abdullah. Terima kasih Ustazah Zai yang sudah luangkan masa bersama dan amat penyokong-penyokong juga di kalangan muslimat yang hadir hari ini. Alhamdulillah. Seorang lagi guru kita yang bersama kita pada malam ini adalah Ustaz Sul Rabi Al-Razali. Terima kasih Ustaz sudah bersama jemaah kita juga hari ini. Alhamdulillah di Masjid Taman Sutera Gajah. Semua okey? Kita ambil mula? Okey. Mari mula bercantik dan bercakap. Ibu-ibu kita dah siap buku dan nak cantik. Ustazah, soalan pertama, apa tanda-tanda kalau keluarga kita berbahagia? Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tuan Moderator, sahabat, penjidian, macam adik-adik juga ada sebab boleh bersama
macam tu kan. Jadi alhamdulillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Syukur yang setinggi-tingginya kepada Allah menemukan kita bersama-sama dalam Rabbul Jannah. Berniatlah kita, mudah-mudahan Allah menemukan kita di dalam jannah yang sebenar satu hari nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tahniah kepada Nazir, kepada seluruh ahli jawatan kuasa masjid, muslimin, muslimat semua yang hadir pada malam ini. Saya kagum bagaimana seorang Tuan Nazir yang masih muda, Masya Allah, boleh mengajak ibunya, ayah-ayahnya untuk berkumpul di dalam rumah Allah ini. Yang terlebih kagum anak-anak kecil di depan. Sungguh Ustazah Tabir Spring, sungguh anak-anak saya, Masya Allah, Tabir Spring sungguh. Sebab apa? Sebab dia boleh duduk daripada tadi ke depan ni, Masya Allah, tanpa dia usik cuit kawan-kawan dia pun. Subhanallah. Jadi bagaimana mereka boleh duduk dalam tenang begini, sebenarnya bagaimana kita menyantuni mereka selama mereka berada, berkeliaran, bermain-main. Ini bukan playground kan sayang, tapi ini adalah rumah Allah. Jadi kalau kita didik mereka betul, maka betullah jadinya. Kan tengok siapa yang mengacu, yakni acuan mereka. Jadi subhanallah, kagum. Jadi tahniah ibu ayah-ayah, inilah sebenarnya yang kita mahu tiru di mana jua. Jadi bila ditanya apa tadi dia? Tanda bahagia. Jadi subhanallah, kata satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, antara tanda bahagia disebut di sini seorang lelaki, tapi siapa pun kita daripada kalangan lelaki dan perempuan, kalau disebutkan pertama, kalau punya rumah yang luas. Mungkin belum begitu setuju lagi lah. Oh, rumah luas saja ke boleh bahagia? Rumah yang kecil ni tak bahagia ke? Jangan kita menembelak dulu. Ini kata-katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, jiran yang soleh. Yang ketiga, kenderaan ataupun tunggangan yang elok. 3 perkara. Kalau kita kata rumah yang luas, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita boleh beberapa kali menangisi sirah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak pun berumah luas. Masya Allah, tidak berumah luas. Adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak bahagia? Sangat bahagia. Walaupun dipuji dengan pelbagai perkara. Jadi Masya Allah, bukan bermakna rumah yang luas itu tanda bahagia, tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam tak pernah menipu kita. Bagaimana kita memandang rumah yang luas itu tergantung kepada hati kita. Hati sempit, maka sahabat-sahabat duduk dalam rumah luas pun kita akan terasa sempit. Hati yang luas, kita duduk di dalam rumah yang sempit pun, Masya Allah, kita berasa luas. Tengok masa kita diuji oleh Allah dengan PKP. Katanya perintah kawalan pergerakan. Disuruh kita hanya duduk di rumah. Tapi kami selalu menyebutkannya sebagai pulang kepada pencipta. Maka di situ barulah kita kenal, saya sendiri khususnya sebagai isteri, baru merasa menjadi suri rumah yang sungguh-sungguh. Ketika itu, Masya Allah kan, kita pandang wajah dia lah, suka tak suka, itulah dia pasangan kita. Jadi maknanya kalau yang beranak-anak di rumah, Masya Allah, kalau yang rumahnya besar, tak apalah kita ketuk bilik 1 sampai bilik ke-4. Jadi kalau yang rumah kecil, Ustazah, kamu duduk pakai belaga, lagu dapur belaga, tempat makan belaga, semua belaga. Apa belaga? Badan masing-masing makin besar begitu. Jadi sahabat-sahabat muslimin-muslimat, untuk bahagia bukan kerana saiz rumah dan sebagainya, tapi bagaimana hati kita bersyukur untuk memandang rezeki yang Allah berikan kepada kita. Jadi orang berumah luas tidak pernah salah dan tidak layak untuk tidak bahagia, sangat layak untuk berbahagia. Jangan pernah kita kata orang berumah besar ni kan nampak je senang, tapi hatinya tak tenang dah. Ada ramai orang berumah luas, berumah besar bahagia. Dan begitu juga ada ramai bila saya bawa siapa sahaja ke rumah-rumah yang sempit kecil, anaknya ramai, kita bertanya macam mana boleh duduk ramai-ramai rumah yang kecil ni. Ya Allah, bentangnya dia, sabarnya dia selama ini menerima situasi kehidupan rezeki yang Allah berikan macam itu seadanya. Bersyukur sungguh-sungguh ada tempat berlindung, besarkanlah rumahnya, biarlah dia memiliki rumah yang betul-betul indah. Bila dia balik ke kampung akhirat kelak, itulah syurganya Allah Subhanahu wa taala. Bila kita dipilih, diajak masuk ke dalam rumah saudara-saudara kita yang besar, hebat, mewah,
Jom kita juga ada doa untuknya. Ya Allah, mudah-mudahan rumahnya di akhirat jauh lebih besar. Kerana kita kenal rumah siapa yang kita masuk. Kita ada doa yang bagaimana, kita ada hubungan yang bagaimana dengannya. Sahabat-sahabat muslimat dirahmati Allah, maka rumah besar atau rumah kecil bukan ukuran untuk bahagia. Moga Allah luaskan hati kita. Dan ini tanda-tanda kita bahagia. Sahabat-sahabat muslimat dirahmati Allah, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kita merujuk kepada surah Ar-Rum ayat 21, ada di situ kalimah disebutkan litaskunu, untuk apa kita tinggal di dalamnya. Semoga rumah tangga kita penuh dengan mawaddah warahmah. Jadi kalau mawaddah warahmah, mudah ringkasnya kita bicara, penuh dengan kasih dan sayang, penuh dengan saling hormat menghormati. Kalau kita tanya orang lelaki sebenarnya nak apa daripada seorang isteri, memanglah nak yang pandai masak, yang pandai ngaji, yang macam-macam lah kan? Tapi sebenarnya mereka paling minta untuk dihormati. Dia kan suami, dia kan dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai pemimpin. Maka ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, itu bukan kata-katanya para asatizah, kata-katanya Allah. Bila Allah pilih mereka sebagai pemimpin, maka harus wajib untuk kita menghormati mereka. Dan bila ditanya kepada orang perempuan, kan nak bilang besar, nak bagi cantik, dia minggu buka baju baru, nak remeh dapur rumah kita, tak dapat orang tak bergoyan sangat bahasanya. Tapi mereka hanya minta dan perlu untuk terus-terusan disayangi dan dikasihi. Di situ ada nilai mawaddah warahmah. Jadi sebenarnya tak pakai banyak mudah kan? Tak pakai banyak mudah. Yang lelaki minta dihormati sebagai suami itu keluarga, yang isteri minta terus untuk dikasihi. Sampailah. Jadi bila kematian yang mendatang kepada kita, kita dapat capai target keluarga bahagia. Itulah dia melalui kematian husnul khatimah, melalui qalbun salim. Yang nak dipandang oleh Allah Subhanahu Wa Taala adalah hatinya, bukan berapa besar rumah yang kita siapkan untuk isteri dan anak-anak kita. Kalau mampu itu bonus. Tetapi sahabat-sahabat muslimat dirahmati Allah, rumah kita yang besar pun kita buat tak solat berjemaah di dalamnya. Hatta kita makan tak secara berjemaah di dalamnya. Bagi ustazah minta maaf sebut, tidak ada kita menyebut bahagia kalau dalam rumah itu tidak ada solat berjemaah dan makan berjemaah. Jadi kalau kita tak boleh sebutkan salah satu daripada solat berjemaah ustazah, tapi nak makan bersama pun tak sempat. Itu rugi kan? Sebab patutnya makan bersama pun lebih sempat. Jadi Masya Allah, tabarakallah, kalau tak boleh paginya mungkin tengah hari, mungkin petangnya. Tapi masa PKP, semua kita makan lagi. Okay? Sebab kita duduk di rumah saja. Jadi Masya Allah, kenapa waktu makan kita disuruh berbual-bual hal kebaikan. Ayah bertanya kabarnya anak, ibu tanya apa yang cikgu ajar kat sekolah tadi. Berbual-bual hal kebaikan. Masya Allah, jadi kita saling boleh bertanya khabar. Bila solat berjemaah, contoh dalam video kita yang Ustazah sebut, solat berjemaah paling kurang seorang ayah disalami tangan oleh anak-anak. Kita usah ubur-ubur mereka, kita tanya, cikgu tadi dah siap ke belum? Pagi tadi cikgu buat apa nama tu? Pelajaran dalam talian ni, awak cikgu? Jadi istilah dia macam ni. PDPR, bagus dia. Kalau punya ampau. Jadi maksudnya kita bersembang tentang, sebab anak-anak kita kalau kita tidak pantau, kita tidak pantau, mereka akan berbuat sesuka hati mereka. Jadi Masya Allah, tabarakallah, solat berjemaah, makan secara berjemaah, saya selalu tekan di mana-mana. Sebab dulu masa kita kecil, duduk dekat suasana kampung, kan Masya Allah, ayah kita sibuk macam mana pun kita rasa bahagia untuk makan bersama dengan mereka. Tapi hari ini Masya Allah, ada orang yang sangat menanti-nanti kedatangan Ramadan yang tak lama lagi. Seorang anak kecil, saya tak tahu yang terbaca tidak, dia mengadu dengan cikgu dia buat satu karangan. Apakah pengalaman yang paling menarik dan paling dia tunggu? Rupa-rupanya anak kecil ni menulis, dia tak sabar nak berramadan. Cikgu ni dalam banyak-banyak cerita. Bila cikgu tanya pasal apa? Pasal bulan Ramadan je ayah saya balik awal dan boleh makan bersama-sama. Masya Allah, ya, jadi ini satu kerinduan kepada anak-anak. Jadi bila kita dapat melaksanakannya, dan jangan di dalam rumah kita matikan komunikasi. Hari ini berapa banyak yang
sepatutnya mendekatkan yang jauh, tapi yang sekiranya hari ini menjauhkan yang dekat. Semua handphone dekat tangan, dah balik daripada pejabat pun isteri di rumah tak dilayan, yang menunggu saban hari kepulangan suami. Anak-anak nak sembang dengan ayah pun cukup susah, tapi rupa-rupanya bahagia masih sambung lagi. Dan isteri depan mata, tapi dia bersembang dengan kawan pejabat. Terkikik-kikik, tergelak-gelak, yang dekat terasa jauh. Marilah kita ubah, kita maintain di dalam rumah tangga kita untuk membuktikan, menunjukkan tanda kita bahagia walaupun sedikit, pasti ada komunikasi. Jadi bila mati komunikasi sudah cukup payah. Kita nak sebutkan di dalam rumah tangga kita ini, Masya Allah, biarlah kita banyak bercakap, kerana dalam kita bercakap tu ada satu nasihat, ad-dinun nasihat. Kita berbicara tentang agama, sahabat-sahabat muslimat dirahmati Allah. Kerana apa? Agama ini tidak ada satu pun yang tidak baik, tidak ada perkara batil pun yang diajarkan padanya. Yang benar adalah benar, yang salah adalah salah. Jadi dalam pada kita menyebutkan kebaikan demi kebaikan, muslimat dirahmati Allah, jom kita cuba cipta di dalam rumah kita itu adalah syurga yang kita awalkan. Sebab bahagia itu bermakna kita mendapat syurga yang diawalkan. Syurga hanya kita dapat selepas kematian, iaitu kehidupan di alam akhirat. Tapi bagaimana syurga yang diawalkan? Masya Allah, wajah yang sentiasa tersenyum walaupun kita marah di luar rumah. Kita sangkutkan masalah kita di luar rumah sebab kita nak masuk ke dalam rumah orang yang tak ada kena mengena dengan masalah kita di luar rumah. Masya Allah, kita boleh bawa berbincang dengan pasangan kita. Tadi dekat pejabat kan bang, tiba-tiba anak kedua kita, kau tahu apa? Diam-diam. Kan anak pula tak pasal-pasal kena marah. Maksudnya kenapa Allah sebut qaulun ma'ruf, kata-kata yang baik itu lalu diterjemahkan kepada kita, sebenarnya dia merupakan satu sedekah. Kalau kita memilih untuk marah-marah, dahlah kita tak dapat apa-apa pahala, tapi kita tak selesai masalah tadi tu. Kita balik ke rumah memilih untuk marah atau kita memilih untuk bercakap baik. Dalam pada kita bercakap baik itu sebenarnya kita sedang bersedekah. Jadi indahnya agama Allah kalau kita fahami tanda-tanda bahagia itu bukan perlu kita cari di luar rumah pun, sebenarnya kita cipta di dalam rumah kita sendiri. Malam ini bersama dengan Kim FM, alhamdulillah kita bersama dengan guru kita yang mulia Ustaz Zul Ramli. Saya bising tadi, Ustaz, saya sepatutnya panel kedua, kemudian saya sepatutnya nak belajar daripada Ustaz. Ya, jadi sahabat-sahabat muslimat dirahmati Allah, ada banyak yang kita nak belajar dan tolong kepada ayah-ayah, lelaki-lelaki kawam pilihan Allah, tolong hanya bawa balik rezeki yang halal ke dalam rumah. Biarlah isteri kita menjerit, melolong, minta sama macam orang lain yang dilihat dalam Facebook, dalam media sosial, kan? Tapi kita tak mampu untuk mengadakannya. Bagi tahulah kepada diri kita, hanya nak bawa yang halal. Ibu kita, ayah kita dulu bukan orang senang, tapi hari ini insya-Allah kita mampu memberi senang kepada mereka. Kerana apa? Saya hanya belajar satu daripada almarhum ayah saya yang baru menunggu bergelar jenazah. Jadi sahabat-sahabat muslimat dirahmati Allah, bukan orang senang, tapi Masya Allah, kerana tidak pernah rasanya insya Allah walau satu sen pun membawa rezeki yang haram ke dalam rumah. Jadi alhamdulillah, walaupun setelah ketiadaan hubungan kami adik-beradik, insya Allah utuh dan terus utuh sampai bila-bila. Kasih sayangnya masih melekat, tidak ada nafas yang tidak mendoakannya. Kerana apa? Terasa barakah dalam semua rumah tangga di keluarga apabila kita hanya membawa pulang rezeki yang halal. Dan tolong jangan tambah hutang. Sebab bila kita berhutang banyak, susah untuk kita hidup dalam tenang. Malam hari kita nak tidur pun kita terasa macam, kan kalau ada orang untuk pintu minta hutang, kan? Sampai mati harta waris yang kita tinggalkan itu pun tak tenang. Tinggal dia macam banyak, kan? Tapi nak kena hitung kira pula hutang dia banyaknya. Sebab kadang-kadang ada orang kata, Zazah, aku nak sedekah dekat anak yatim tu anak orang kaya tau. Kita nampak anak orang kaya, tapi sebenarnya tak jadi kaya selepas kematian. Sebab apa? Sebab ayahnya meninggalkan hutang yang banyak. Sahabat-sahabat muslimat, sebab tu kalau dengan anak yatim ni Allah suruh satu ni, jangan tanya kau nak yatim anak orang kaya kan, orang pakar dulu orang kaya kan. Dia anak orang kaya, dia anak orang miskin, namanya anak yatim, kita kena satu. Jadi mudah-mudahan antara ciri-ciri tadi, kalau belum ada kita cipta dalam rumah tangga kita, rupanya bukan sukar mana pun. Solat 5 waktu sehari semalam tak mampu semua, fikir satu untuk kita berjemaah. Kalau
apabila ke masjid surau tahniah itu yang terbaik. Tapi bagaimana seorang ibu ingin melatih abang yang umur 10 tahun panggil lagi yang umur 6-7 tahun untuk jadi makmum di belakangnya. Wujudkan suasana begitu. Dan ibu-ibu dirahmati Allah, insya-Allah kita mampu untuk mengubah keluarga kita mendapat kebahagiaan yang hakiki, insya-Allah. Saya serahkan kepada Baik, terima kasih Ustazah. Kita tentang tanda-tanda bahagia kita di dunia, apakah ia membawa kita keluarga ke syurga. Betul Ustazah? Ada orang, dia rumahnya dipatentkan, tapi dia duduk ground floor, sebab sakit betul. Tak jadi. Kereta ni Ustaz, banyak Ustaz. Banyak kereta. Yang lambang kuda, lambang rimau, bintang semua ada. Kereta yang paling banyak digunakan ambulans. Jadi masa mana tak ada? Benar-benar nanti bahagia di dunia yang boleh bawa kita ke surga Ustaz. Jadi tidak lain, tidak bukan idola, ikutan, contoh terbaik untuk hidup kita adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin Ustaz Nur boleh ceritakan kepada kami daripada apa yang Ustaz saya sampaikan tadi itu, apa pula tanda-tanda kebahagiaan yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dah mulakan daripada menua baginda sendiri Ustaz? Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Terima kasih DJ Tian yang saya kasihi, hormati Ustazah, Ustazah Fathia dan semua tim di Masjid Taman Sutra Kerajaan dan semua sahabat-sahabat saya, rakan-rakan saya, adik-beradik saya yang berada di sini, termasuk masya-Allah para pejuang-pejuang agama kita semua yang berada di barisan hadapan. Baik, alhamdulillah kita telah mendengar banyak apa yang Ustazah berikan sebagai sesuatu refreshment untuk kita semua. Dan saya ingin nak menambah sedikit saja mungkin untuk pusingan ini kan. Saya ni pendidikan ada satu sifat cemburu. Boleh ke Ustaz? Saya cemburu kalau kita dalam majlis ini dan kita tak ambil kesempatan malaikat yang ada mendoakan kita. Jadi sebab umum Ustazah dah bawa dah mawaddah warahmah, tuan-tuan boleh tak insya-Allah kita yang berada di masjid ini kita baca doa sama-sama supaya malaikat aminkan kita. Boleh ke? Dan juga nanti insya-Allah para penonton yang menyaksikan ini juga tolong sebut, tolong baca, dan juga pendengar yang mendengar tolong sebut dan baca sama-sama. Boleh? Boleh ke? Alhamdulillah, semangat baca. Baik, doa ini cuma dia kena baca dengan mood. Moodnya adalah mood gembira. Jadi tak boleh buat muka bengkak. Tak ada. Terkujut. Tetapi dia baca doa. Jadi sebab doa ini sebenarnya kita ambil doa ni, doa biasa je. Doa ni kita ambil ya dalam Sunan Abi Dawud yang menceritakan bahawa Nabi bila melihat adanya pasangan berkahwin, dia akan doa, dan doa ni dah dibacakan, dihafal oleh sebab dinyanyikan oleh Mahfuz Zain. Tapi malam ni tuan-tuan, kita nak baca untuk kita. Jadi sebab malaikat ada, jadi kita baca. Selama ni kita tengok pengantin baru, tetapi sekarang ni kita nak pengantin lama. Pengantin lama. Jadi apa yang tuan-tuan kena buat, yang menonton di TV Hakim dan juga radio Hakim, kita kena cari partner pasangan. Jadi masa nak sebut ni, tolong sebut sama-sama, kita gegarkan masjid ini dengan doa ini. Tetapi mesti jangan tengok saya, jangan tengok kipas, jangan tengok mihrab, jangan tengok apa pun, tapi tolong hadap ke wajah kawan yang ada di sebelah. Jadi tolong cari partner sebab doa ini untuk mereka. Dan juga
InsyaAllah dengan berkat doa ini, apa yang didengar dalam rumah tangga yang tadi Ustazah dah describe boleh jadi insyaAllah. Jadi tuan-tuan, jangan lepaskan peluang, cari dan kemudian tolong facing pada dia. Bacakan doa ini sama-sama lama-lama dengan penuh meriah insyaAllah. Boleh? Dah jumpa? Dah jumpa? Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab jawapan kepada soalan Ustaz Didian tadi adalah apa yang ada dalam rumah tangga Nabi ialah berkat. Apabila rumah tangga itu, kita itu Allah berikan berkat, maka sebenarnya semua yang saya kasih sekalian, seluruh apa yang Allah nak beri pada rumah tangga tersebut kita akan dapat. Sebaliknya, sekiranya rumah tangga kita Allah boleh cabut berkat, Allah cabut berkat, Allah tak nak beri berkat, maka pada ketika itu, macam Ustazah katakan tadi, besarlah rumahnya, banyaklah keretanya, tetapi dia tak akan mampu memberikan kebahagiaan. Hari ini orang bercakap soal healing. Apabila kita sering mendengar perkataan healing disebut oleh masyarakat, tahukah apa itu petanda? Itu adalah gejala bahawa masyarakat sedang menderita sakit di dalam. Maka sebab itu mereka luahkan dengan percubaan mencari untuk merawat. Sedangkan semua yang saya kasih sekalian, kita tahu bahawa kalaulah untuk dapat senang kerana banyak duit, maka mungkin Nabi paling tak tenang sebab Nabi paling tak ada duit. Kalaulah tenang adalah kerana orang lain dan puji kita, maka Nabi manusia tak paling tak tenang sebab Nabi ketika pergi ke Taif, apa Nabi dapat? Nabi bukan sekadar dihina, tetapi dihina oleh hamba, bukan sekadar oleh hamba. Kalau kita pergi ke Taif sekarang, kita akan leleh air mata sebab kata Zaid bin Harisah ketika para sahabat menangis berbincang tentang adakah saat yang mana Rasulullah lalui lebih dahsyat daripada perang Uhud, yang mana baju Nabi basah lencur dengan darah merah Nabi, walau Nabi memakai dua baju besi Nabi. Maka sahabat kata, dan Sayyidah Aisyah ada bersama ketika itu, dan mungkin kata Sayyidah Aisyah, tidak ada kali yang lebih dahsyat bagi Nabi melainkan ketika Nabi berada pada perang Uhud. Nabi kata Zaid bin Harisah, sebab Nabi ketika berada di Taif jauh lebih susah. Sebab Nabi dimudah dengan kahak para hamba. Tuan-tuan, hari ini bukan tak like kita pun kita dah tak, kita bagi salam, kawan kita tak senyum balik pun kita rasa tak best. Nabi bukan tak dapat salam, Nabi telah dimudah dengan kahak. Wa ramuhu bil hijarati hatta ulibat bil dima'i na'ila. Nabi dibaling dengan batu kayu dan ulat unta sampai pecah betis Nabi, mengalir darah merah. Dan ketika Nabi berlari, kata Zaid bin Harisah, aku dengar bunyi percikan darah dari kasut
maksud Nabi. Kalau orang dipuji, orang puji, orang happy, kita tahu kita happy, maka Nabi yang patutnya paling tak happy. Menunjukkan bahawa bahagia bukan ada pada luaran manusia, tetapi apa ada dalam hati mereka. Rumah tangga bukan ada pada aksesorinya, tetapi adalah pada berkatnya. Jadi sebab itu semua yang dikasih sekalian, mungkin apa yang saya nak kongsikan dulu, sebab tadi dah masa saya dah terhabis dengan doa tadi. Jadi tuan-tuan tolong ingat je satu, bagaimana kita nak dapat berkat. Mungkin pada musim yang kedua nanti, kalau sempat, insya-Allah. Kalau tak sempat, tak tahu Ustaz Wahya ada, Asatizah ada, Tuan Haji dari Ustaz Imam Zul ada, Tuan Haji Zul saya nampak tadi ramai nama Zul dalam majlis ini. Alhamdulillah. Jadi kita tengok pada musim yang kedua. InsyaAllah. Baik, terima kasih Ustaz. InsyaAllah. Doa tadi pun dah cukup deep kan sebenarnya Ustaz ya. Bila kita suruh baca doa untuk pengantin, sampai ada yang tanya, mana pengantin dia? Orang luar, orang ada yang tanya, mana pengantin? Semua dia lah insyaAllah. Semoga bahagia pengantin kekal sampai ke surga Nil Jannah insyaAllah. Dan terima kasih lagi yang masih lagi setia bersama kami di forum bicara adil dan Kim yang dibawakan hari ini di Masjid Taman Sutera Kerajaan. Hebat jemaah-jemaah semua. Okey lagi semua? Okey, alhamdulillah. Bahagia tak rasa? Bahagia. Semangat, bagus. Alhamdulillah. Yang abang-abang ni macam tu okey? Kita ada juga. Kita nampak semua kami saya ngomong ada di dalam masjid ini. Dan Ustazah ada dalam bot. Jadi kita selalu berkomunikasi. Dia sampai, dia sampai ke hari dan terpulang kan. Ada yang jawab Ustaz, selalu berkomunikasi. Ustazah, mak saya ada, saya kan jawab saya. Itu macam mana kalau macam zaman sekarang ni semua orang sibuk kerja, anak-anak pun sibuk juga TikTok dan sebagainya, sampai semua nak di cepat. Jadi sampai masa saat tahu-tahu dia sampai masa nanti mak dia nak berasa mana anak yang video ni orang besar macam tu. Kita besar ni tak jadi perhatian mak dah. Tak ada saya tanya mak minta ini rumah tak ada lah. Sebab dia ada perhatian lain. Dan juga mungkin ada orang yang bagi perhatian yang orang-orang lain semua ada pada rumah tu. Macam mana kalau kita boleh bagi kita bercerita tentang perhatian yang hilang dalam rumah sendiri ini, malah yang keluar lebih banyak perhatian. Cuma sebelum saya jawab, kita juga ada sahabat saya di Faiz, sekejap lagi insyaAllah Encik Faiz akan meraihkan jemaah kita di Masjid Taman Sutera ni untuk ajukan soalan juga kepada para asatizah kita. Boleh ya Faiz ya? InsyaAllah. Semua moderator, seorang di depan ni Faiz tawatur, dia duduk saya dengan jemaah. Kalau mendengar kan? Dia ada mikrofon ni. Baik, kita saja soal. Alhamdulillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sekali lagi saya rasa bertuah berada di Masjid Taman Sutera Kerajaan. Ini menang Masjid Taman Sutera Kerajaan. InsyaAllah. Bila ada Masjid Al-Ifa, nampak kesepakatan semua umur aja. InsyaAllah tabarakallah. Al-Ifa tu nama sekolah di rumah saya. Jadi mudah-mudahan nak bawa balik rasa cemburu kalau saya tak mampu menghimpunkan insya-Allah ahli-ahli, saudara-saudara, jiran tetangga saya semua mereka ini. Sebab nak bawa yang kecil duduk diam macam ni bukan mudah. Nak bawa golongan remaja duduk tengah-tengah, biasa mereka di belakang, sekejap-sekejap dia hilang dalam. Makin duduk macam ni alhamdulillah syukur. Ibunya, ayahnya bawa anak-anak mereka duduk tahniah. Jadi bagaimana zaman sekarang bila saya fikirkan dengan soalan ini satu saja ibu ayah sekalian, Tuhan kita sama daripada zaman Nabi Adam alaihissalam sehinggalah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan sampai kiamat. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Bila disebutkan Tuhan sekalian alam, semuanya pun sepatutnya bertuhankan Allah, bukan sahaja jiran-jiran kita yang belum Islam. Tuhan mereka juga Allah. Pohon-pohon, binatang-binatang, Tuhannya juga Allah. Sebab Allah itu adalah Al-Khaliq, yang dicipta itu adalah makhluk. Jadi Masya Allah, kenapa Nabi Adam alaihissalam buat silap sedikit sangat hilangnya, bersungguh-sungguh
budak Ustazah zaman sekarang memang macam tu lah. Dah remaja mana nak tarik-tarik kain kita nak ikut kita pergi kahwin tidak lah kan. Anak-anak yang kecil-kecil macam mana pak dia pun sama juga lah Ustazah kan. Kita nak menyalahkan orang, sebenarnya kita sedang buat salah. Jadi akui dulu, kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bertaubat kita banyak-banyak, istighfar berbanyak. Kat mana ya Allah? Bila kita seperti ini nampak, kita tak berikan quality time mungkin kepada mereka. Kita balik ke rumah tapi kita memilih untuk berehat cuma dalam bilik kita. Jangan kacau ayah boleh tak ayat penat ni. Jangan kacau mak boleh tak. Tadi dekat tempat kerja stres, banyak sangat kerja. Anak-anak tak tahu pun timbunan kerja kita yang terlalu banyak dekat pejabat. Yang mereka tahu mereka dah ganggu daripada jam berapa pagi tadi balik tadi kan. Hanya bibi je tengok lukisan mereka yang cantik tu. Dia nak sangat tengok bintang yang cikgu bagi tu, kelip atas kertasnya tu. Ibu-ibu tadi teacher bagi 10 bintang. Hanya setakat 10 bintang tu boleh kira dah banyak 100 bintang boleh ada kan. Kawan baru dia bertanya, dia nak puji sikit je oleh mak dia. Sahabat-sahabat muslim-muslimat dirahmati Allah, dan daripada doa Nabi Adam kita menginsafi sesuatu. Nabi Adam alaihissalam mengakui, merendahkan dirinya. Rugilah aku kalau aku tidak mendapat pengampunan Allah. Jadi sebenarnya dia lebih kepada merendahkan dirinya sebagai seorang hamba, tidak pernah mengakukan diri sebagai orang yang hebat. Dia banyak buat silap, dia dalam kerugian, dan dia tahu dia tidak akan dihukum kalau dia tidak melakukan kesalahan. Sahabat-sahabat, kita banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu ayat apatah lagi dalam usia 40 tahun ke atas. Dan apatah lagi mereka ayah-ayah saya 60 tahun ke atas. Kalau boleh patah balik umur Ustazah nak jadi orang yang 40 tahun ke bawah, yang masih segar, sangat produktif ketika itu. Tapi silapnya saya ketika itu saya gunakan kepada perkara-perkara yang hanya urusan dunia. Kalaulah ketika itu saya mencari akhirat saya, sejak daripada usia saya muda, mungkin anak saya hari ini tidak begini. Saya bertemu ramai yang begitu bicara. Sahabat-sahabat, ibu ayah muslim-muslimat dirahmati Allah, kita akui sahaja banyak kesilapan mereka zaman Nabi Adam alaihissalam sampai kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai kiamat. Tuhannya tetap Allah. Bila mana kita menafikan Allah itu adalah Tuhan kita, kita sepertinya bertuhankan lain. Sebenarnya masalah kita ni adalah mulut kita kata kita bertuhankan Allah, tapi handphone tertinggal kat rumah, satu hari tak boleh hidup kat pejabat. Tengah hari nanti aku balik rumah kena ambil handphone juga, tak ada handphone aku tak boleh hidup. Aku kalau tak pergi mengetik sehari, aku tak rasa tenang dalam hidup. Kita semata-mata bos kita, kerja kita. Kita terlupa bahawa sebenarnya kita telah bertuhankan semua. Muslimin muslimat dirahmati Allah, hatta anak-anak yang kita bangga-banggakan hari ini bukanlah satu anugerah sebenarnya, tapi adalah satu amanah. Saya selalu pandang macam Ustaz, betulkan saya kalau salah. Kalau kita memegang satu trofi yang kita dapat anugerah itu ini DJ terbaik, ya contoh kan sahabat-sahabat dirahmati Allah. Dia pegang trofi itu balik dia kita seminggu sebulan letak dalam almari kaca, Masya Allah. Kan, tapi setelah lepas 10 tahun kat mana dah trofi itu? Pernah berlari 100 meter berapa sekolah rendah kan? Tak, dah sahabat-sahabat muslim-muslimat. Tapi kalau kita pandang dia sebagai amanah, Masya Allah, orang yang beriman dia tahu kalau dia tidak menjaga amanah, di sana nanti Allah akan tanya. Orang yang beriman kalau tidak beramanah, dia tak akan mendapat keamanan yang kebahagiaan. Sahabat-sahabat, balik kepada iman. Jadi apa yang kita nak sebutkan hari ini, kalau kita kata dah mati komunikasi, ada jurang dengan anak-anak kita, bila dah remaja dah lain Ustazah, sebenarnya 24 jam yang Allah beri kepada Nabi Adam alaihissalam sampailah kepada umat akhir zaman ini adalah sama. Kenapa yang sekarang ini kita macam terasa sangat kan? Kalau kita kata sebulan dah, setahun ibarat sebulan, sebulan ibarat seminggu, seminggu ibarat sehari. Dari situ mana anak sini? Siapa lah Ustaz yang Masya Allah. Masya Allah. Hebat subhanallah. Jadi kita nak sebutkan terasa masa begitu pantas. Sebenarnya saya sangat setuju Al-Fadhil Ustaz sebut
sebutkan tadi, Allah Subhanahu wa taala dah tarik keberkatan sebab kita tidak mencari keberkatan ini. Kita sibukkan diri kita kepada hal-hal dunia semata, lalu sebenarnya cara pandang anak-anak kita kepada kita adalah apa yang kita persembahkan kepada mereka. Contoh, semalam keputusan PKK diumumkan. Boleh angkat tangan siapa anak-anak yang dapat 8P semalam? Angkat tangan. Oh, tak ada orang tak ada. Haji dapat ni? Dah kejut saja. Dapat ni jangan kok tak lupa 8P anak-anak cucu-cucunya. Ada rasa-rasa ni dari mana bayu. Jadi Masya Allah, tabarakallah, semalam anak cucu kita yang dapat 8P bagaimana bicara ibu kita. Padahal mereka baru nak naik ke darjah 6, nak menamatkan tahun terakhir pada peringkat sekolah rendah. Cara kita bercakap, kan, kau tengok adik kau ni kau lupa apa ada. Kan sahabat-sahabat rahmat Allah. Jadi yang tua semakin menjauh diri dengan kita. Yang disanjung, yang kelihatan disayang hanya yang cemerlang dalam pelajaran. Mungkin cara bicara kita, mungkin cara bercakap kita tak seiring. Mereka berkecil hati sebab kejayaan di sisi Allah bukan hanya yang tertulis atas sijil, atas kertas pemeriksaan, atas muka mereka tidak. Berdoalah semalam saya tulis di Facebook saya, kalau contoh saya bawa anak saudara Ustaz Safian makan di jalan, dia tak gerai. Sebab Ustaz kurang orang dia setakat dapat 8 kilo ni belanja gerai di jalan dia. Tapi kalau dapat 18 kilo dia bawa dekat restoran kekayangan. Jadi dia kata, apa tu ni 18 kilo? Kan? Itu ada banyak yang dimulai dengan A yang pertama, itulah Allah. Apa guna darjah 5 tapi anak kita belum memberati solat dia lagi. 5 darjah 5 sepatutnya 5 waktu sehari semalam tak disuruh dah. Tak disuruh dah. Anak-anak bila berada di rumah, mak ayah balik daripada kerja, anak ibu dah solat ke belum? Ibu dah pukul 6 dah pun. Takkanlah kakak tak solat asar lagi. Allah, nak segala penat kali ibu dirahmati Allah. Bukan kita asyik tanya macam mana pelajaran dia, berapa dia dapat. Itu juga sepatutnya kita tanyakan. Tapi yang pertama kita kejut dia pagi-pagi itu adalah ibadahnya, solatnya. Hujung minggu satu Ahad tak payah kejar baik sekolah nak hantar mereka rumah pengasuh, tapi kita kejarkan mereka Sabtu ke Ahad ke, Tuhan tak pernah tidur, tak pernah mati. Kena solat, bukan sebab tak pergi sekolah, tak pergi kerja, akhirnya tak bangun. Sampai di tengah hari, perut dah lapar, baru bangun. Akhirnya sahabat-sahabat muslimat, masa kita berkomunikasi dengan anak-anak semakin terserlah jumlahnya. Dan yang dah remaja duduk dalam bilik, ada gadgetnya masing-masing, nak panggil makan pun pakai handphone sahaja. Family group kan ada, kan sahabat-sahabat dirahmati Allah. Jadi kita nak sebutkan sebenarnya cara Ustazah Rindu, seorang jiran Ustazah bendahari surau, meninggalkan COVID. Allah takdirkan begitu. Dan saya tengok ayat yang sangat baik. Antara satu contoh sekarang dekat arwah, saya teringat Ustazah, saya kalau makan dengan anak-anak, macam mana pun tak ada seorang pun yang pegang handphone di tangan. Tengah ni Ustazah tahu ada kotak tisu, saya terbayang kemudian dia letak tengah-tengah, okey, kotak tisu tu dalam itu tempat handphone. Start saja makan, letak handphone kat situ. Kita sembang masa tengah makan, lepas makan ambil semula handphone. Sebab dia cukup pantang budak-budak makan, mulutnya menyuap makanan atau disuapkan, tapi handphone dibukakan kartun dan sebagainya. Oh, ramai pula yang bilang aku. Dia siap boleh tepuk dahi lagi. Masya Allah. Masa aku dah dahi saya. Coba dia, Masya Allah. Dia tak tahu kalau dia buat live dah saya nampak. Dia tak video nampak. Masya Allah. Dia ada yang pasal salah. Dia tak tahu. Subhanallah. Jadi benda ni semua sama-sama adalah pelajaran bagi mereka. Allahu Akbar. Sebab apa? Sebab kadang-kadang kita nak menyalahkan mereka. Jom mari kita sebut kenapa sepertinya tidak ada barakah. Kenapa sepertinya anak-anak sudah tidak mencari-cari kita. Sebenarnya jujur sahaja. Bagaimana kasih sayang ibu dan ayah kita, sahabat-sahabat muslimat dirahmati Allah, yang tak pernah ada batas. Dulu dan sekarang sangat berbeza. Jom kita cari kehidupan yang dulu, yang ibu dan ayah sekalipun dalam hentaan nafas dia tak pernah tinggalkan doa untuk anak-anaknya. Ikat hati kita dengan mencari redha Allah. Allah yang pegang hati, pasti Allah Subhanahu wa taala akan letakkan hati anak-anak
kita selepas Allah dan Rasulnya adalah ibu dan ayahnya. Amin. Itulah insya-Allah muslimin dan muslimat Taman Sutera Gajah dan anak-anaknya yang hebat-hebat, mudah-mudahan tidak ada jemaah komunikasi kerana hatinya sentiasa mencari redha-Nya Rabbul Izzati. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah kita betul kata Ustazah ayat-ayat yang betul tu. Tak lupa juga pada ujian kepada anak-anak kita kat depan ni. Adik, apa nak tanya? Apa? Apa nak tanya? Antara makan sedap-sedap dekat hotel dengan makan kat rumah yang mak masak dan mak suapkan, mana best? Antara dapat bergambar dengan artis dengan dapat pujian daripada abang, mana lagi best? Buat kita jawapan abang. Dia macam agak-agak. Tak salah hebat Okey, tapi kita nak jawab. Mana kata kadang-kadang anak-anak ni dia sedang nak mengajar rumah tu dia dah kecil. Tu kadang-kadang mak ajar dia expect jauh ni jalan ni baru dia dalam happy. Tak, kadang-kadang dengan sentuhan penuh kasih sayang, dengan doa dan pujian kadang-kadang mainkan. Itu sudah besar maknanya pada anak-anak ni. Dan Ustaz tadi Ustaz tentang berkatan, ada orang Ustaz dia beli jam mahal, tapi yang dibeli itu jam bukan waktunya. Jam mahal biasa dapat je orang. Contoh-contohnya kan. Contoh. Lepas tu ada orang yang tilam mahal sebab dia kata nak nyenyak tidur. Mahal tilamnya, belum tentu dia nyenyak tidurnya. Tidur balik-balik tak ada tidur. Susah nak tidur kan. Sebab penat sangat kampung orang lah. Tapi bila datang masjid dia tidur dia. Selesa betul kapet masjid baru ni. Kata dia macam tu lah. Bukan kat sini. Bukan. Bukan dalam lagi orang tak tahu. Tapi saya tak tahu Ustaz. Ustaz, kalau kita boleh ceritakan bahagia tak bahagia itu, kita tu ada kaitan dengan keberkatan yang mungkin hilang dalam hidup kita. Silakan. Baik, insya-Allah ya. Alhamdulillah kita bersama lagi. Saya mungkin nak menyentuh beberapa perkara terlebih khususnya apa yang saya katakan untuk diri saya sendiri terutama. Kalau kita nak rumah tangga kita bahagia, sebab ada satu hukum dalam yang Allah buat. Contoh kejadian itu mungkin ada waktu kejadian untuk hari ini. Jadi kenapa nak takut? Takut. Kenapa takut? Sebab kemana betul nanti? Itu namanya hukum alam. Allah buat hukum tersebut mesti berlaku. Sebab Allah memerintah dan memiliki seluruh alam. Baik. Seperti kita percaya kepada hukum alam namanya hukum graviti. Ada satu hukum yang kadang-kadang kita lalui tapi kita tak perasan. Hukum memberi. Ramai orang tak dapat dalam hidup sebab dia rasa nak dapat kena terima. Tetapi Allah buat hukum adalah kalau kamu nak dapat, apa kamu kena buat? Beri. Kalau kamu nak disayangi, apa kamu kena buat? Berikan kasih sayang. Kalau kamu nak penghormatan, kamu berikan penghormatan. Dalam konteks soalan kejadian sebentar tadi, ya. Ada satu rahsia yang perlu kita buat dan sesuai dengan zaman ini. Sebab zaman ini orang kata dunia tanpa sempadan. Apa yang berlaku di sana, sekarang kita tahu di sini. Dan yang banyak menarik perhatian adalah konflik dan masalah. Dan masalah yang paling banyak akhir-akhir ini orang rasa patut menjadi konten adalah masalah rumah tangga. Nak tak tuan-tuan kita ambil kesempatan dengan masalah yang berlaku, tetapi kita ambil hukum memberi dan kita dapatkan berdasarkan kepada cara terdapat dalam Athar Ibn Abi Shaybah, amalan yang diceritakan oleh Ummu Darda tentang seorang sahabat Nabi yang bernama Abu Darda. Abu Darda dia ada satu fi'il. Apa fi'il dia? Dia akan sentiasa mendoakan sahabat dia, bahkan dalam satu solat, dalam sujud,
dia akan doakan kepada 70 orang sahabatnya dengan disebut namanya dan nama ayah-ayah saja. Cuba bayar mendoakan di belakang. Ketika Ummu Darda bertanya kenapa? Sebab setiap kali kita mendoakan orang lain, sepantas kilat Allah menghantarkan kepada kita dua malaikat untuk malaikat tersebut menyebut supaya perkara yang kita minta pada orang berlaku pada kita. Kebaikan pada orang yang kita doakan tadi akan dapat pada kita. Jadi tuan-tuan, sekarang saja tips dia. Apabila kita nampak ada orang bermasalah dalam rumah tangga, maka ambillah masa untuk doakan mereka. Saya ulang sekali lagi. Apabila keluar kat IG, kat TikTok, kat WhatsApp, kat FB, masalah rumah tangga orang, apa yang spontan kita kena buat? Doakan pasangan itu. Doakan pasangan itu. Sebab bila kita doakan, sebab kita tak macam Abu Darda yang rajin solat dan doakan dalam solat. Tetapi sebab doa boleh buat di luar solat, maka kalau kita nampak ada satu masalah rumah tangga pada waktu itulah siapa pun, walaupun artis ke, walaupun orang biasa ke, walaupun orang sana ke, apa pendekatan kita tuan-tuan? Kalau kita nak berkat, ini jawapannya kalau nak berkat. Tetapi kalau memang kita tak nak berkat dan kemudian kita masuk sama mengutuk memaki hamun, dalam tu tuan-tuan ingat kita sedang mengamalkan satu hukum. Apa dia? Bila kita berikan benda tak elok akan jadi petir, akan memanah pula rumah tangga kita. Hari ini kita bangga kita sangat lebih kapal, tapi bila orang lain ada masalah, kita tolong tulis, kita tolong komen, kita tolong kecewa, kita tolong kecam. Syabas Inspektor Sab, tak lama lagi Allah buat benda yang sama, sebab Allah sedang hantar malaikat pada kita untuk aminkan apa kita buat. Jadi tuan-tuan, senang saja. Kita nampak masalah, kita sebab setiap masalah tuan-tuan, bila berlaku masalah, saudara kita tak kira suami atau isteri sedang cedera, sakit dan menderita. Sebab kita pun tahu dalam hadis riwayat Muslim, yang kalau pendengar IT tentu sentiasa mendengar hadis ini. Masakan tidak, syaitan itu, iblis itu ada dia punya singgah sananya di atas lautan, dan setiap hari Ibn Kathir menuliskan mensyarahkan hadis riwayat Muslim ini dengan menyatakan bahawa iblis akan membuat cek pada setiap hari pada bala tenteranya. Apa kamu buat? Apa kamu buat? Apa kamu buat? Apa kamu buat? Setiap jawapan tidak menarik perhatian kecuali kalaulah berkenaan dengan rumah tangga, kalaulah farraqtu bainahu wa baina imra'atin, kalaulah yang dilakukan adalah aku hari ini adalah memecah belahkan rumah tangga, maka kata iblis, inilah dia benda yang paling bagus, inilah yang paling mulia, ini paling hebat. Jadi sebab itu semua yang saya hormati dan saya kasih sekian, marilah apa yang kita kena buat, adalah mendoakan orang. Sebab kita tahu masalah orang sekarang, maka ambil kesempatan untuk kita baikkan rumah tangga kita, insya-Allah berkat akan masuk dalam rumah tangga kita. Sayyidatina Fatimah dia sentiasa berdoa, sehingga Hasan dan Husain dengar dan tanya, ya Ummi, kenapa Umi sebut seorang-seorang kawan-kawan yang lorong sana, sehingga begitu banyak, sehingga nama kami kecil berbanding nama kawan-kawan lain. Apa jawapan daripada Siti Fatimah? Kalau kawan kamu baik, kamu jadi baik. Tetapi kalau kamu baik, kawan kamu tidak baik, kamu akan jadi nanti tak baik. Rahsia memberi dalam doa di tuan sangat besar, dan sebab itulah kalau kita faham perkara tersebut, mungkin satu sikit tambahan adalah untuk dapat berkat di tuan-tuan. Di samping apa yang Ustazah dah cerita tu, kita ikat dalam pengetahuan. Salah satu benda yang kita kena buat untuk dapat berkat ialah menjaga adab dalam rumah tangga. Sebab adab adalah penyebab untuk Allah sebabkan berkat dalam rumah tangga kita. Makin seorang suami beradab, makin begitu berkat
masuk dalam rumah tangga. Makin beradab seorang isteri, makin pada ketika itu akan berkat rumah tangga. Makin anak-anak kita beradab, makin pada ketika rumah tangga kita. Sebab itulah adab ini perkara yang kita kena halusi dan kita jadikan ini insya-Allah sebab dan punca keberkatan. Sebab adab itu sendiri semua yang dikasih sekian menurut Ibn Faris, seorang ulama pada tahun 300 Hijrah, menerangkan makna adab itu adalah benda yang mencapai pada akhlak, dan sebenarnya rumah tangga yang kita sembang menjadi harmoni saat semuanya mempertahankan akhlak. Jadi kan itu insya-Allah bila akhlak kita bertahan, kita akan mendapat kebaikan, keberkatan yang penuh. Amin, amin ya rabbal alamin. Yuk kita baca doa sama-sama satu boleh? Okeylah. Boleh tak boleh? Boleh. Tadi kata doa nak kena kasih ke? Ini tak kasih. Jadi kita kasih tawajuh kepada Allah. Baik, doa yang semua baca. Bismillahirrahmanirrahim. Min azwajina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Doa itu amin. Doa itu Allah sedang ajar KPI dalam sebuah rumah tangga bahagia. Apakah KPI itu? Mungkin dia akan sambung selepas. Masya Allah. Sampai Ustaz tadi doa dia amin. Jemaah kita semua taat pada Ustaz. Masya Allah. Boleh mendengarkan dia semua sangat semangat, tekun, dan insyaAllah sama-sama amalkan. Bila balik rumah nanti boleh. Kalau boleh kita nak macam tajuk kita nak boleh keluarga ini yang bahagia di alam cari kebahagiaan di dunia. Moga kita sampai ke surga insya-Allah. Dan kita dah habis pusingan soalan-soalan kepada Ustaz saya dan juga Ustaz Rafi, dan mungkin kita nak beri peluang pula pada jemaah hari kita untuk bertanyakan soalan. Boleh? Ada wakil jemaah mungkin untuk nak bertanyakan soalan sama ada pada Ustaz Zul ataupun Ustaz Zayan. Silakan. Haji Faiz, mungkin nak cari mangsa anda. Alhamdulillah, terima kasih kepada Ustaz, kepada Ustazah, perkongsian yang sangat menarik hari ini. Banyak ilmu, banyak tips panduan yang dikongsikan untuk kita bersama dalam warung kita berbahagia di syurga bersama keluarga kami. InsyaAllah semoga Allah kurniakan kita semua berkumpul, berjiran, bertetangga di syurga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan hari ini biar saya menonton dekat Facebook, yang menonton kat YouTube dengan saya juga, saya nak berjalan-jalan sikit dalam masjid agak masuk ke Kajang yang saya nak tanya sahabat pada muslimah dulu, Dr. Zazah. Boleh nak saya nampak sekarang ni doktor ni betul bersama-sama dengan kita. Kita nak tanyakan sikit, boleh kita minta tanyakan soalan, boleh bagi tanyakan soalan kepada panel kita hari ini, apa yang dapat kita belajar sama-sama. Mungkin ada soalan satu buku daripada doktor kita kepada panel. Semoga ramai yang boleh jadi hari ini. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Siti Aziza Ibrahim. Dan saya ada soalan untuk Ustazah Muzayana. Soalan saya, sabaran jurang antara dua generasi, antara ibu bapa dan anak-anak, seringkali dijadikan sebagai alasan sukarnya membentuk keluarga yang harmoni. Jadi apa pendapat saya? Terus saya buat Faiz ya? Saya jawab. Bukan Faiz kamu. Bukan. Boleh sila. Boleh ya, baik. Terima kasih doktor. Selamat diberikan. Baik, alhamdulillah, wassalatu ala sayyidina Muhammad. Soalan yang hebat daripada orang yang hebat. Kiranya bila soalan ini dikemukakan, sebenarnya kita dah jawab dan juga tadi sahabat-sahabat, ibu ayah, muslim-musliman dan anak-anak yang saya sayang kerana Allah.
jurang tu sebenarnya tak ada pun kecuali kita yang menciptakan. Okay? Jadi bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala mengajar kita, kalau kita perhatikan dan sila rujuk surah Al-A'raf ayat yang ke-15, ada satu doa ibarat kita dibayangkan satu ketika dulu bahawa doa ini sangat cantik untuk diamalkan oleh orang yang usia 40 tahun. Dan kita macam bahagia malam sebab kita mendapat pimpinan doa daripada Al-Wali Ustaz Zul, beberapa doa. Walaupun doa kita dah biasa beramal, tapi berapa banyak doa yang kita hanya lafaz di bibir, tapi kita tak menjiwai, tak rasa pun dia ada. Jadi apa sebenarnya yang kita rasa datang daripada apa yang kita faham. Macam mana kita nak dapat faham, tak lain tak bukan mesti kita sentiasa berada dalam majlis ilmu, mencintai ilmu, bersama dengan orang-orang yang berilmu, dan dengan ilmu itu kita beramal akan. Sahabat-sahabat muslim-muslimat dirahmati Allah, kalau kita kata ada jurang di kalangan yang tua dan muda, semua kita dulu pernah menjadi kanak-kanak, remaja, kemudian kita berusia 40 tahun. Kalau saya boleh kongsikan beberapa hari ini ceramah saya banyak, kalau yang kurus dalam talian sebagainya, saya cerita benda yang sama sebab Ustazah sangat terkesan kan. 2-3 hari lepas saya ziarah sahabat saya yang suaminya berada di IJN lebih sebulan. Jadi beliau itu sangat sibuk, kemudian terlibat dengan orang-orang yang mengedar dadah, dia yang tangkap, dia yang menyamar, jadi macam-macam lah. Dia cerita kata-kata hospital tu. Masa tu saya buat Ustazah 40 tahun, kita nak bawa balik rezeki yang halal untuk isteri dan anak-anak kita. Tapi pada masa yang sama kita berperang, sebab saya yang kerja yang macam tu, banyak kali saya tak balik ke rumah pada waktu yang isteri dan anak-anak saya nakkan. Tapi kita tengah gairah mengejar kerjaya kita kan, satu Allah baik. Ya, jadi Masya Allah, tabarakallah, dia rasa macam jauh dengan keluarga dia sendiri. Sahabat-sahabat muslim-muslimat dirahmati Allah, pada usia itulah orang yang umur 40 tahun ini biasanya dia sudah mempunyai ibu dan ayah di kampung yang uzur, yang kadang-kadang terpaksa bawa ke rumah kita. Bagaimana kita berdepan dengan orang tua kita, Masya Allah. Kalau bukan kita punya mak dan ayah, mentua kita kan, kadang-kadang diuji dengan kedua-dua belah. Bahkan anak-anak kita sudah semakin remaja, semakin dewasa, menuntut kebersamaan kita. Sekejap ibunya pergi asrama anak yang ni pula nak bertunang, yang ni pula nak kahwin, paling sekian. Jadi terlalu banyak komitmen kita. Maka kita dalam nak mendapatkan sesuatu, kita tak sedar kita telah terlepas sesuatu. Sedangkan hakikatnya benar, bila kita nakkan kejayaan, ada beberapa perkara yang kita perlu korbankan. Tapi tolong pastikan yang kita korbankan itu bukan kasih sayang. Yang kita korbankan itu bukan ketauhidan kita kepada Allah. Kerana tauhid itu kita nak jadikan sebagai pakaian. Keimanan itu kita sarungkan sentiasa, ibarat keluar rumah tidak berpakaian, kita rasa macam orang gila pun tak buat macam tu. Jadi Masya Allah, tabarakallah, kita tak nak membela satu jurang ni. Kita dah tua, kita tak mungkin jadi anak-anak lagi. Tapi bagaimana yang kecil masih boleh kita pandang sebagai hamba. Macam mana pula nak menghambakan anak sendiri, Ustazah? Masih boleh diarah-arahi perintah-perintah. Kan Masya Allah, ibu dahaga ni anak ibu yang mana yang boleh bawakan ibu air. Contoh kan, dia masih berdua-dua nak ke dapur ambilkan air. Yang remaja buat dia contoh kan, sahabat-sahabat dirahmati Allah. Tapi bila mereka remaja, macam mana kita nak berkawan? Dia minta izin untuk keluar dengan kawan-kawannya. Kan kalau keluar dengan kawan-kawan boleh belanja, bukan boleh belanja alung pun. Mama juga lupa gaji, biar mama jadi girlfriend alung sekejap. Sahabat-sahabat dirahmati Allah, kita berkawan dengan dia. Masya Allah, kita berkawan dengan dia. Kemudian anak-anak kita yang telah dewasa balik ke rumah bawa cucu untuk kita. Jangan dia jurang macam mana nak tegur Ustazah. Sekali tegur dia tak sembahyang, tak bawa cucu kita mengaji. Bini dia jeling, kita semacam. Dia contohkan sahabat-sahabat atas kita. Jangan beda jurang, sahabat-sahabat dirahmati Allah. InsyaAllah kita ini punya kedudukan sebagai ibu dan ayah yang kita boleh masih mampu mengawal. Sekali yang terutama katanya Al-Fadhil Ustaz tadi, jangan pernah berhenti berkasih sayang melalui saling hadiahkan doa, kerana itulah satu sunnah yang sangat besar diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti kita akan berbual dan kita akan bertanya sama ramai bermanfaat.
tersebut. Haji Faiz ada lagi jemaah kita nak bertanya. Ya, ada seorang lagi yang bertanya dari Muslimin juga. Boleh Haji? Mesti kita. Kita nak bertanya. Terima kasih dan tanya kepada semua lah. Ibu ayah, kawan jadi yang hadir sama-sama mengikuti forum bicara hati kita. Haji mungkin ada soalan yang diajukan kepada Pak Ustaz. Namanya Bismillahirrahmanirrahim. Saya Ifri bin Haji Hussein Nama Mesir Gajah. Ingin menyampaikan soalan kepada Ustaz. Kita berbicara tentang kebahagiaan keluarga bersama di syurga, tetapi kita cerita pasal adab dan sebagainya. Tetapi apa pula tentang peranan ibu bapa ataupun bapa ibu sendiri jika sekiranya dalam rumah tangga itu sendiri ada masalah ekonomi yang mungkin yang kita hadapi, jadi bagaimana kita menjamin keselesaan dan kesejahteraan ahli keluarga dalam keadaan ekonomi yang mencabar ini. Bismillah. Allahu Akbar. Terima kasih Al-Fadhil Imam Zul. Semua yang saya kasih sekian. Saya bila soalan itu saya rasa hidup dalam hati. Sebab dia adalah satu benda yang sedang dideritani oleh ramai orang. Dan kita mungkin bercakap, mungkin kita yang dalam masjid mungkin tak ada masalah. Tapi ada di kalangan kita yang bernafas dalam masalah merasai kesakitan. Jadi mungkin dalam banyak-banyak saya kira cara-cara dalam kita nak memperelokkan. Marilah kita bermula dengan siqah billah. As-siqah billah. Sebab bila kita cari rezeki, kita lupa bahawa pemilik rezeki itu adalah Allah. Kita cari melalui bos, kita cari menjaga semua orang. Tetapi hakikatnya kita tak ada yang memberi rezeki, punca rezeki tersebut. Dan saya harap ini bukan satu yang dimiliki. Sebab kita dah rasa biasa dengar dan kita tak junakkan dalam hati. Baik, untuk itu boleh tak kita baca satu doa sama-sama? InsyaAllah. Dan doa ini tuan-tuan dalam Jami' Tirmidzi dalam bab doa dan menyampaikan kepada kita Sayyidina Ali bin Abi Thalib datang seorang kepada dia yang berbeban dengan beban masalah hutang. Ya, masalah beban hutang. Maka Sayyidina Ali menyebutkan bahawa Nabi sebut pada dia, kalau ataupun sekiranya kamu itu mempunyai hutang sebesar Jabal Sayr, satu jabal yang besar, maka Allah langsaikan hutang kamu. Nabi sebut Allah langsaikan hutang kita sebab hutang, rezeki semua adalah dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala. Baik, maka Sayyidina Ali kata Nabi ajar dan Nabi ajarkan kepada lelaki tersebut, dan berita baiknya lelaki tersebut mengamalkan. Sebab kali ini kita semua amal insya-Allah, ataupun kita terus bagi tahu pada kawan-kawan yang mungkin sedang terbeban, dan kita percaya sifat billah, maknanya kita percaya dalam hati kita kepercayaan yang bahawa kalau aku ikut apa yang Nabi ajarkan kepadaku, satu jalan telah dapat untuk selesai dari masalah. Baik, jom kita baca doa sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Anak-anak, puas kita sebab doa kan dari semua ayat-ayat. Mungkin ada ayat-ayat yang kami dalam keadaan lemas, berfikir tentang masalah, melihat anak-anak yang penuh perasaan yang Allah bestnya dapat bahagia anak-anak dengan dia dengan makanan yang sedap, dengan kesihatan yang baik, yang selesa. Boleh? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kfini. Allahumma ikfini. Allahumma kfini. Bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Amin ya rabbal alamin. Doa tadi sebenarnya
mendapat rezeki yang Allah menjadi penolong pada kita. Ya Allah, cukupkanlah aku ni, ya Allah, hanya yang halal untuk aku. Para isteri sahabat dan salafus soleh bila keluar suami daripada rumah, mereka salam cium tangan dan sebut pada suami, ya zawji taqillah wa la yatlub illa al-halal fa innana nahnu nastati'u an nasbira ala jum'in fid dunya walakin wallahi la nastati'u an nasbira ala azabin yawm al-qiyamah. Isteri disebut pada suami, abang, tolonglah bila abang keluar mencari rezeki, janganlah cari melainkan hanya yang halal. Demi Allah, kami ini kalau abang pulang petang nanti tak ada rezeki, fa innana nahnu nastati'u an nasbira ala jumin. Demi Allah, kami sanggup untuk bersabar di atas lapar. Tetapi abang, demi Allah, kita semua takkan mampu bersabar kalau Allah bakar kita dalam neraka jahanam. Maka suami, carilah jalan. Dan tambah adalah, ya Allah, kayakan kami, ya Allah. Bukan hanya cukup dengan yang halal, kayakanlah kami, ya Allah. Dan kaya itu adalah selimpah kurnia dari Engkau yang kami tak perlu bergantung kepada manusia dan makhluk. Hatta kalau ada ayat-ayat yang ukur, kita harap tak perlu bergantung pada ihsan anak-anak, sehingga maruah ayah dan ibu tak akan kurang walau sedikit setiap kali anak memberikan. Baik, Imam Zul, saya harap dalam kesempatan yang sangat cemburu ini, saya tak dapat mengembang lebih banyak, tetapi saya nak hanya meniti di atas siqah billah. Banyak masalah kita bakal selesai, insyaAllah. Terima kasih Ustaz Ramli, terima kasih kepada Dayana untuk perkongsian kita dalam forum bicara ini malam ini. Berbahagia juga bersama keluarga. Okey semua? InsyaAllah, boleh buka, boleh amalkan? InsyaAllah, boleh semua yang berada di Masjid Taman Sutera Gajah nanti insyaAllah bahagia di dunia dan bahagia sampai syurga, boleh? InsyaAllah, kita usahakan. Dan juga di perkongsian kita untuk forum bicara ini malam ini, mari kita cari Allah Subhanahu Wa Taala, carilah Allah dalam hidup kita, carilah redha-Nya. Janganlah kita sibuk mencari dunia, sebab tanpa tengah kita sibuk mencari dunia, tiba-tiba meninggal dunia. Jadi risau. Yang penting Ustaz dan pesan, saudara dan nasihat semoga dapat diamalkan, semoga manfaat untuk semua. Dan untuk mewakili Radio Kim, mengucapkan terima kasih kepada semua yang hadir pada malam ini. Tahniah dan terima kasih kepada seluruh jawatan kuasa Masjid Taman Sutera Gajah, Ustaz Mahmud Fitri dan seluruh ahli jawatan kuasa, insyaAllah semoga dapat teruskan lagi majlis ilmu ini. Dan kita jumpa lagi di lain masa. Yang baik dari Allah Subhanahu Wa Taala, orang silap telah juga kekurangan kami, mengampun dan maaf semua. Terima kasih Ustaz, insyaAllah. Terima kasih Ustaz, dan terima kasih semua. Bila itu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.